أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله شُكُورُكَ على الله سبحانه وتعالى كان دابا سامع على InsyaAllah pada petang ini kita akan bincang eh, dosa besar yang ke-10 iaitu membatalkan puasa Ramadan tanpa alasan ataupun rukhsah yang ini tanpa kelonggaran daripada syariat pada muka surat 107 eh, pada muka surat 107 iaitu membatalkan puasa Ramadan tanpa alasan atau rukhsah Nabi SAW bersabda Man aftara yauman min ramadhan min ghairi uzrin wala rukhsatin Lam yakdihi sawmud dahri walau samah Sesiapa yang membatalkan puasa Ramadan tanpa alasan dan tanpa rukhsah maka ia tidak akan mampu membayarnya walaupun dengan puasa uh, seumur mana sepanjang zaman mana walaupun dengan puasa sepanjang tahun tu. Dengan puasa sepanjang tahun Saya terima begitu ya. Hadis ini riwayat Imam Termizi Itu ada nombor hadis dia tu Dan juga hadis ini riwayat daripada Abu Daud Tetapi mengikut ulama hadis ini Daif lah Tidak kuat ya. Hadis ini daif <tuh> Nabi SAW bersabda As-salawatul khams wal jumu'ah ilal jumu'ah Wa ramadhan ila ramadhan Kafaratul lima baynahun majtunibatil kabair Salat wajib lima waktu Dari Jumaat ke Jumaat berikutnya Dan dari Ramadhan ke Ramadhan berikutnya Merupakan waktu kafarah Waktu penghapusan dosa-dosa yang ada di antara waktu-waktu tersebut selama tidak melakukan dosa-dosa besar. Jadi penghapusan dosa yang berlaku ini adalah dosa-dosa kecil dengan syarat dalam tempoh itu tidak dilakukan dosa besar. Ha, dalam tempoh itu tidak dilakukan dosa-dosa besar. Maknanya kalau laku kalau sekian seorang itu melakukan dosa besar tidak adalah kelebihan seperti yang disebut dalam hadis ini. Nabi SAW bersabda Bunyal Islam ala khams Syahadatul la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salah wa itaiz zakah wa sawmi ramadhan wa hajjil baik Agama Islam dibangunkan di atas lima perkara Yang pertama Syahadah yakni mengucap dua kalimah syahadah Kemudian Mendirikan salat membayar zakat, berpuasa di bulan Ramadan dan juga mengerjakan haji ke Baitullahil Haram. Hadis ini muttafaqun alaih. Dari Muhammad bin Zaid dari Amr bin Malik Al-Bakri dari Abu Al-Jauza dari Ibnu Abbas ia berkata, sendi dan asas agama Islam ada tiga macam. Ha, ini Abu Jauza ni daripada Ibnu Abbas ni maknanya kata-kata ni adalah merupakan satu kesimpulan Yang dibuat oleh Ibnu Abbas Dia kata sendi Dan juga asas agama Islam itu ada tiga bentuk Pertama sekali Mengucap dua kali syahadah Itu asas dia Dan itu dikira sebagai kunci uh, Bersyahadat bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah uh, Termasuklah di situ maknanya Mengakui bahawa Nabi Muhammad itu sebagai utusan Allah kita panggil syahadatain Yang kedua Mendirikan salat Fardu Salat yang dimaksudkan di sini adalah salat fardu Dan yang ketiganya puasa bulan Ramadan ha, Itu sendi ataupun asas dia Sesiapa yang meninggalkan salah satunya Maka ia menjadi kafir ha, Menjadi kafir Kita melihat bahawa Orang tersebut memiliki banyak harta Tetapi ia tidak menunaikan haji tidak mahu membayar zakat tapi darahnya tidak halal tidak boleh dibunuh ha. tapi berkenaan dengan haji dengan zakat lain ha. jadi kalau mengikut tafsir Ibn Abbas tiga tu okay, tadi sebut lima rukun Islam tu syahadatain salat, puasa, zakat dan haji hak tiga mula-mula tu hak tu dikira sebagai asas tu. hak zakat dengan haji tu kalau kalau dia cukup syarat pun dia tidak bayar dia tidak jadi kafir ini mengikut pandangan Ibnu Abbas tapi yang tiga tadi kalau tidak berlaku tidak buat maknanya syahadah atau oh, jelah lah atau asas dia tidak puasa dia tidak menunaikan salat salat fardu dalam keadaan dia mampu tidak ada alasan kita bincang dah sebelum ni berkenaan dengan salat ni bahawa kalau mengikut kebanyakan sahabat memang dia kata kafir walaupun kau tu khilaf walaupun kau tu khilaf eh, tapi kukuk mana pun khilaf antara kafir dengan tidak Hmm. Begitu juga puasa Sesiapa yang boleh berpuasa Dia tidak berpuasa Tanpa alasan yang munasabah Tanpa alasan secara syarak Maka jadi kafir Tapi hak dua lagi Kalau cukup syarak pun dia tidak buat Dia tidak menafikan kefarduan Itu nah, tidak kafir Maknanya hak tiga mula-mula itu Mengikut tafsir Ibn Abbas Merupakan asas binaan Islam Maknanya sebagai isyarat kepada pentinglah perkara itu. Nabi SAW alaihi wasallam bersabda, "Man lam yad' qawla zur wa la amala bih wal jahla fala hajata lillahi bi an yad' Sesiapa yang tidak meninggalkan perkataan dan perbuatan dusta dan juga perbuatan-perbuatan bodoh yang boleh mencacatkan, boleh menimbulkan kesan yang negatif pada Islam itu dengan sebab perbuatan dia itu. Maka tidak Allah tidak Berhajak kepada... Dia meninggalkan makan minum dia... Mana Allah tidak perlu kepada puasa dia... Kalau dia tak jaga percakapan... Ya. Cakap bohong... Penipu... Jadi saksi palsu... Dan melakukan perkara-perkara bodoh... Yang bercanggah dengan agama Islam itu... Allah tidak perlu pada puasa dia... Maknanya kalau dia puasa juga... Allah tak terima lah... Itu maksud Zahir hadis ini... Nabi SAW juga bersabda... Raghima anfu... Rarima anfumriin adraka syahr Ramadan falam yughfar lah celakalah yang tidak bertuahlah seseorang yang dia sempak dengan bulan Ramadan tetapi dalam bulan Ramadan tu dia tidak dapat keampunan Tuhan kerana kegagalan dia kerana kelalaian dan kecuaian dia orang ni nabi kata rarima anfumriin celakalah tak bertuah orang itu ki bulan Ramadan tadalah bulan jika dikatakan bulan tazkiyatun nafs bulan ibadat ha, uh, bulan yang lebih ibu segala bulan bulan Ramadhan tiba-tiba masih lagi tidak mampu berlaku penghapusan dosa kepada dia dengan sebab kecuaian dia kealpaan dia maka tak betul lah kalau bulan lain tak tahu mana eh, kalau bulan Ramadhan pun tak urut lagi tak, tak berubah lagi sikap tidak kuat lagi ibadat hmm, bulan lain tak tahu mana lah soalan lagi tu sebab kalau kita tengok umum ke secara umum umat Islam bulan Ramadhan kuat ibadat kalau tak kita boleh tengok lah. Ya. Oh, tam kalau tamu-tamu kalau malam pertama Ramadhan tu kan. Oh, kesok okay, free masjid tu. Ya, no, penuh, penuh orang okay. Nah, ya. walaupun dia kue kue pun, tapi ramah lagi kuku mana pun. Nak sapa ke habis masuk boleh syawal itu. Ah, ha, tapi kalau boleh lain, ah, ha, dia kembali pada biasa. Ah, ha, tak amal. Ah, ha, situ kita boleh tengok dah bahawa umat Islam sebenarnya boleh pergi masjid bukan tak lagi. Cuma dia tak pergi. Ha tu kan. Sebab kalau dia tak lagi, bulan Ramadan lagi tak lagi. Engkau lapar. <tapi>, Tapi boleh pergi pula. Ha. Kau kata tak boleh ke hanap waktu bulan Ramadan boleh. Ha, maknanya boleh lah sebenarnya. Ha, sebab itulah usang-usang ulama Ay, dia rasa unsing pula ai. Berat juga lagu ni. Akhir sekali dia beri pula tazkirah. Kunu rabbaniyin la takunu ramadaniyin. Kamu jadilah orang yang sembah Allah, bukan orang yang sembah bulan Ramadan. Sebab ni khusus kenyataan ulama ini untuk orang-orang yang hanya aktifkan ibadat dalam bulan Ramadhan saja. Bulan lain tidak. Dia ni seolah-olah penyembah bulan Ramadhan, bukan sembah Allah. Sapa ulama memberi peringatan begitu. Maknanya tak molek juga. Dia Islam ni dia tak leh musim pemusim diri yang kita dia gitu tak leh. Dia tak leh. Tak kena dengan cara tabiat ah, ibadat dalam Islam. Dia tak leh gitu. Memang kita, kita perhati ibadat dia tidak bermusim kecuali yang ditentukan musim misalnya Ramadan puasa wajib ha, boleh tu boleh lain tak boleh lain tidak sunat so, hak boleh lain ha. musim haji ha, pada musim haji tu kena buat haji hak lain pergi atau rasa umrah Ada ha, dia ada juga eh? tapi hak tu dia secara nas secara terang disebut Orang-orang yang beriman mempunyai keputusan bahawa siapa sahaja orang yang tidak berpuasa di bulan Ramadan tanpa alasan, bukan kerana sakit, bukan kerana alasan yang dibenarkan oleh syarak, maka kedudukan orang tersebut lebih buruk daripada seorang pezina uh, pemalak dan pencandu oh, saya pun tak tahu pemalak ni ke dia eh? bahasa Indonesia saya pun tak sempat nak rujuk, ada sangat kaum Indonesia uh, pemalak ni bahasa dia lah, saya pun tidak sempat tengok teks Arab dia tak apalah, mana dosa-dosa besar belakang tu menipu uh, ke? Uh, tak tahulah pemalak tu bahasa dia tu haa eh? uh, Maknanya teruk lah Kita kata kalau penzina Penzina ni teruk eh? ha, Tapi lebih teruk lagi Dan pem, peminu pe, ketagih Arab Orang yang ketagih Arab Bahkan mereka meragukan keislamannya Dan mencurigainya Sebagai orang zindik Dan orang etis Etis mana orang yang tidak percaya kewujudan Allah Ah ha, tu Mana puasa bulan Ramadan Sebab dia puasa bulan Ramadan Dia satu bukti antara kita dengan Tuhan tu bukti Bukti kita dengan Tuhan Sebab orang lain tak boleh dia masuk bilik air dia minum air siapa tahu ha dia masuk bilik dia tidur oh lepas tu malam-malam waktu bib pinggan bawah meja nak no? bawah katil lama ah, kan gitu kadang-kadang tengok waktu bib tu berkolak noh penuh oh, dia punya pinggan bawah katil tu No, maknanya kalau dia makan pun siapa tahu mungkin bahagian tu puasa ni bahagian tak nampak betul-betul dia dengan Tuhan Ah ha, hak tu dia tak buat, maknanya boleh diragui keislaman dia. Hak Islam hak sebenar. Walaupun jumhur ulama kata tak kafir lagi tapi kalangan sahabat dia kata memang boleh buat pada kafir. Ha, kalau bulan orang puasa Ramadan kalau mengikut Ibnu Abbas tu. Hmm, siapa begitu sekali. Kita cuba tengok dalam syarah dia ni. Uh, eh. Kata Syekh Usaimin rahimahullah, puasa Ramadan adalah satu bentuk ibadat kepada Allah Taala dengan cara tidak makan, tidak minum dan tidak berhubungan suami isteri jima' mulai terbit fajar sampai matahari terbenam. Inilah yang disebut dengan puasa secara ta'rif. Yaitu penghambaan manusia kepada Allah dengan meninggalkan perkara-perkara tersebut. Bukan kerana kebiasaan atau untuk menyihatkan tubuh, bukan. Malah kita puasa ni sehat tubuh tu sampingnya ya. Asah dianya untuk kepada perintah Allah. Akan tetapi semua yang dilakukan hanya untuk beribadah kepada Allah, iaitu dengan cara menahan diri daripada makan, minum dan juga jim'at dan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Demikian juga ah ha, tu, mula demikian jugalah menahan diri daripada hal-hal lain yang boleh membatalkan puasa mulai daripada terbit fajar sadiq sampai terbenam matahari masuk waktu maghrib itu. Ha, mulai dari terlihatnya anak bulan Ramadan sampai terlihatnya anak bulan Syawal itu. Ah ini secara ta'arifi Cuma kena ingatlah. Kita kena ingat ya. banyak dalam hadis Nabi sebut bahawa puasa bulan Ramadan ni janganlah kita buat hanya sekadar memenuhi ta'rif ta saja. Kalau sekadar itu hanya sah di segi pekoh lah Karena bulan puasa bulan Ramadan ni yang mendapat kualiti puasa Ramadan yang berkualiti, bermutu tinggi, dia bukan semata-mata ikut ta'rif ta tu saja tidak. Kalau sekadar ikut ta'rif ta tu kan. Nah. Alah. Jadi spok, orang panggil puasa seperti yang Nabi sebut kami saimin sa laisalahu illa al Nabi kata ramai orang puasa tapi dia boleh lapar dan dahaga. Apa maksud hadis tu? Hadis tu bukan nak menafikan batal atau pusah puasa, nak menafikan kualiti. Ada orang puasa ni tak boleh kualiti pun, sekadar sah di segi fiqh saja. Hak tu dia tidak boleh merubah kehidupan manusia. Jadi sebab itulah perlu kita tekankan bahawa ibadat ni bukan kita ambil tarikh saja tapi kita mengambil sifat ibadat itu. Sifat ibadat Misalnya sifat puasa Nabi apa dia? Bekerja seperti biasa Aktifkan ibadat lebih daripada ketika tidak berpuasa Malam berpuasa ma eh, Siang berpuasa Malam beribadat Kiamulai kita panggil ha, Itu dia panggil sifat Tidak disebut dalam ta'rih Tak buat hal itu pun sah Jadi puasa Tapi mana kualiti? Bagaimana pengisian Nabi dalam bulan Ramadhan? Hal itu dari sudut dia panggil sifat ha, Supaya sifat salat lah ha, Dia buat sifat salat tu Tengok ha. Kalau tu asma ya sah dah tu Cuma nak kualiti salat tu macam mana oh, Siapa Dibongkarkan semua hadis-hadis Siapa tanggal, letak mana semua tu Benda tu benda yang bukan menjadi Ukur sah ke tidak sah semai Tapi nak suruh serupa dengan Nabi Kerana serupa dengan Nabi Siapa dia paling serupa dengan Nabi Ibadat dia Dialah dapat pahala paling banyak Kok paling serupa lah mana Nak tahu tu tak boleh Kecuali melalui hadis nah, Sebab tu kalau kita baca sifat salat Nabi No, Ha, ketika rokok tu kaki duduk Semua dia sebut Benda yang tidak menjadi Menjadi perkara yang utama pun dia sebut Nak susu apa ni Mata boleh ke tak kita tengok di sini Ha tu ulama' Mesti Mestikah mata kena tengok ke kiblat Kau nak macam mana Boleh kejar ke tak mata Pejar mata Boleh ke tak begitu Semaya pejar mata Boleh ke tidak Semua tu dibincang Terilah ha, pula ulama' tu Ha dia bincang tu Maknanya seolah-olah Bila kita baca semua hadis kita akan nampak sebuah ibadat yang lengkap seolah-olah kamu tengok aku semaya nabi kata. Baik, Allah Subhanahu Wa Taala apa ni puasa Ramadan adalah salah satu daripada rukun Islam. Maknanya ibadat paling besar, asahlah. Inilah kedudukannya dalam agama Islam. Hukumnya adalah wajib berdasar kepada sepakat-sepakatan kaum muslimin, berdasar pada dalil-dalil daripada Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menunjukkan kefarduannya. Ha, ini dalil utamalah tentang kefarduan puasa yaitu surah al-baqarah ayat 183 ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allah taala ana Ta berfirman wahai orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada umat sebelum umat Nabi Muhammad ni maknanya umat sebelum kita ni puasa juga Puasa, cuma lagu mana puasa tu Di segi syariah tu kita tidak dapat maklumat jelas lah Tapi puasa lah hmm. Mana dengan puasa ni mudah-mudah kamu jadi orang bertakwa Dengan puasa tu ha, Jadi maknanya hadrat Dengan puasa boleh jadi orang bertakwa ni puasa lagu mana Mesti dia puasa cara Nabi Bukan puasa cara kita Ni puasa tidur pola sawah dah Nah, pola sawah lepas makan kambing Nah nak tak bangun-bangun Kapan pakai bangun Haa kapan pakai nah. bangun ke gua? Sepak nak Nak nu. Nak nak, nak, nak buka puasa Oh, Di atas maya pun buka puasa No. Nah. Oh kalau setahu tu hati hadat tak tahulah Yus Yusuf Qardawi dalam buku Dr. Yusuf al qaradawi dalam buku dia bicara khusus Jadi ke tidak orang yang puasa dia tak semaya lima waktu Ataupun semaya tak cukup Ramak ulama kata tak jadi Ada yang kata jadi Tak leh Tapi umumnya kata tak leh lah. Memang tak dapat pahala Tak sah pun Tak jadi Tak leh pahala Puasa dia Kalau dia tidak semaya Allah Ta'ala Menunjukkan firmannya ini Kepada orang-orang beriman Kerana puasa Ramadan Termasuk di antara bukti keimanan Dan boleh menyempurnakan keimanan seseorang Sedangkan meninggalkan puasa Ramadan boleh mengurangi keimanan seseorang. Para ulama berbeza pendapat tentang puasa Ramadan yang tidak dilaksanakan dengan sebab meremehkan atau kerana sifat malas. Ah ni. Apakah pelakunya akan jadi kafir ke tidak? Mana seseorang yang tidak puasa bulan Ramadan bukan kerana sebab syar'i. I. Tak kira sama ada dia malas ke ataupun dia anggap puasa ni hmm, tak ada belah mana pun tak buat apa tak apa dia anggap, dia meremehkan jadi ulama khilaf jadi kafir kau itu kau tidak jadi kafir khilaf ulama ya benar bahawa pelakunya tidak akan menjadi kafir kerana seseorang yang meninggalkan salah satu daripada rukun Islam tidak akan dicap sebagai kafir kecuali apabila dia meninggalkan salat dan tidak mahu mengucapkan dua kalimat syahadah ha, ini khilaf ulama khilaf semua kata jadi kafir semua kata tidak tapi kukuh mana pun hak semaya itu lebih berat khilaf dia lebih berat lagi daripada salat Adapun jika jika ada seseorang yang meninggalkan puasa Ramadan tanpa adanya penjelasan, yakni alasan, maka pendapat yang paling kuat di antara pendapat para ulama adalah bahawa setiap ibadat yang terikat waktunya, apabila ada seseorang dengan sengaja mengakhirkan dari waktunya tanpa alasan, yakni tidak buat ibadat tu, maka ibadat tersebut tidak akan diterima. Akan tetapi, belia hendak membayar dengan mengerjakan amal soleh memperbanyak amalan sunnah dan memperbanyak istighfar. Dalilnya adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sesiapa yang mengamalkan sebuah amalan yang tidak berdasarkan perintah kami, maka amalan yang tersebut akan ditolak. Ah oh, ini ni ni bagi dia gini. Setengah Sesetengah ulama menganggap bahawa amalan-amalan fardu yang ditinggal oleh seseorang itu kalau mengikut jumhur ulama bila dia tinggal dengan sengaja Tanpa dia alat tampo alas saya menasaboh tapi dia tidak menafikan kefarduan itu ha ni dia tidak jadi kafir mengikut jumhur ulama tapi dia kena qada wajib qada tapi ada setengah ulama dak dia kena bertaubat saja dia tak wajib qada ada juga dia tinggal semaya tanpa sebab yang menasaboh tak wajib qada ada ulama amal, mazhab tu imam malik kata gitu imam Abu imam Nifah kata gitu tak wajib qada cuma dia kena wajib bertaubat dan dia kena jaga selepas yang tinggal tapi dia umum Jumhur ulama kata Bertawabak tu wajib Tapi dia kena khadar Khilah pula situ Imam Syafi'i pun kata kena khadar Jumhur lah termasuk Imam Syafi'i Sebab dia kata Sebab mengikut ulamak Ulama yang kata tak wajib khadar Sebab dalam hadis Hadis-hadis menyebut tentang khadar tu Dia tidur Dia tak terbangun Hak tu Dia segi nasnya Tidur ya, tak ada sebut kata tinggal Dah kata segar-segar gitu Lepas habis waktu tak apa, tak ada dalam hadis Jadi hak kata kena qadar tu Kita tidur Patut ada berlaku kerana dalam peperangan Adalah, Dari keadaan biasa ni tak ada Sebab tu amal juga ulama kata Kalau kira keadaan biasa Tak wajib qadar, tetapi dia wajib bertobat Dan dia kena buktikan Selepas tu, dia betul-betul bertobat Dan dia kena cover dengan buat amal-amal kebajikan Hak lain Mana berat jugalah Ha, tu. Mana kalau dia tidak boleh penuhi hak tu tu saya tak terima tahu pak dia. Mana tidak tidak terlepas tanggungjawab dosa tu. Demikian pula sebuah ibadat yang telah ditentukan waktunya tidak boleh dilakukan sebelum tiba waktunya. Demikianlah pula seterusnya tak apalah perkara tu ya eh. Ha, tu kita perkara biasa dah kita dengar tu ya eh.